depan sampai belakang fully Velside body kit. Abang bomba. Tidak tekan minyak tu dia good driver, semua tu salah. Okey, assalamualaikum guys. Kita berjumpa kembali dalam video baru kali ni. Okey, so aku sekarang upgrade sudah. Thank you atas support kamu semua, and aku baru beli mic ni yang macam kau nampak. So tak payah lagi mau risau jarak dari kamera dengan mic. Selalu ni ada wire kan yang macam kau nampak, tapi kali ni kita sudah upgrade. Kita beli wireless mic. Okey, yang macam kamu tahu, yang macam kamu nampak di tajuk pada video kali ini adalah aku akan share sama kamu tentang pendapat aku setelah setahun bersama Nissan Fairlady 350Z ataupun 350Z. Okey, yang macam kamu tahu, aku sudah bersama Fairlady ni lebih kurang setahun 5 bulan, setahun 4 bulan macam tu. So aku mau share serba sedikit lah sama kamu tentang experience aku bersama Fairlady ni. Macam mana dari segi maintenance dia, dia punya Rotex, semua tu aku akan share sama kamu lah. And aku akan share juga sama kamu tentang honest opinion aku tentang kereta ni, Nissan Fairlady 350Z. And aku akan tanya juga cameraman, iaitu girlfriend aku sendiri, sebab dia sudah naik kereta ni lebih daripada setahun. So aku akan tanya dia, and aku akan tanya dari side perempuan lah, dari side perempuan tentang Nissan Fairlady ni. So kalau kamu mau tahu, kamu kena stay tune and tengok sampai habis. Okay, so first aku mau share dengan kamu semua tentang kereta ni. Aku mau memperkenalkan serba sedikit lah tentang Nissan Fairlady aku ni. Ini adalah Nissan Fairlady 350Z ya, 350Z automatic transmission. Dia bukan turbo, dia bukan supercharged, dia adalah NA, natural aspiration engine. Aku ada buat juga video review, kira macam fast review lah di video sebelum ni yang macam mau nampak di sini. Yap, yang ini. So aku sudah buat video review Nissan Fairlady ni. So kalau kamu mau tengok video review tu, kamu kena klik video tu and tengok sampai habis lah. Di video kali ni aku tidak akan buat review, aku cuma akan share saja aku punya pendapat tentang Fairlady ni. So aku sambung balik memperkenalkan Fairlady ni. Tahun dibuat adalah pada tahun 2003 dan body kit semua sudah tukar. Dia bukan lagi body kit original, dia adalah body kit Velside ya. Depan sampai belakang fully Velside body kit, dari bonnet depan carbon fiber Velside body kit, fender Velside. Tapi di sini kita kekurangan rim lah. Rim kita bukan Velside. Rim adalah Vogue GTC race. Oh, nampaknya ada abang bomba di sini. Mantap. Abang bomba. Mantap. So, rim di sini kita menggunakan rim Vogue GTC race 19 inci rim depan belakang, tapi belakang lebar sedikit lah berbanding depan. So dari segi enjin tiada modifikasi apa-apa, cuma intake saja. Itu adalah serba sedikit tentang kereta ni. Okey, kita masuk pergi bahagian yang pertama. Apa yang aku mau share tentang pendapat aku dengan Nissan Fairlady ni. Okey, Nissan Fairlady ni pada pendapat aku, kalau kamu mau cari kereta yang tidak terlalu laju ataupun tidak terlalu lambat, Fairlady ni lah first choice kamu untuk kalau kamu berfikir mau cari kereta sports, 2-seater, 2 pintu. Aku boleh cakap sama kamu Fairlady ni betul-betul pilihan yang sesuai ataupun pilihan yang tepat untuk kamu beli. Tapi apa yang aku mau cakap di sini, bagi kelajuan selama setahun lebih aku bersama Fairlady ni, dari segi kelajuan dia bagi aku tidak terlalu laju. Tapi untuk sampai 200 km sejam tu boleh lah, boleh-boleh jugalah. Sedap-sedap juga kalau mau tekan. Orang bilang kalau berani memang dia sampai jugalah 200, 250 km sejam. Cuma kalau compare kan dengan kereta-kereta sports yang lain macam GTR, R35, Skyline R34, memang susah mau cakap lah. Sebab dia bukan dibuat macam kereta-kereta GTR tu, di mana enjin diorang semua sudah ditune untuk blast kau-kau. Kereta ni bukan, dia untuk city driving, Nissan Fairlady ni. So, macam aku cakap sebelum ni, dia tidak terlalu laju tapi tidak terlalu perlahan. Kalau mau naik bukit, mau memotong orang, kereta ni memang padu lah. Just tekan sikit, dia pergi. Responsiveness dia memang A lah, aku boleh cakap. So, itu adalah poin aku yang pertama tentang kelajuan dia ni. So, itu adalah poin yang pertama. Poin yang kedua, maintenance dia. Okay,
dari segi maintenance dia, apa yang aku boleh cakap tentang maintenance kereta ni? First, aku mau cakap enjin ni sangat-sangat reliable ya. Dia tidak ada masalah ataupun isu yang serius. Paling-paling pun macam spark plugs, ignition coils, belting, semua macam tu saja yang minor-minor lah orang bilang. Kalau mau cakap gearbox punya problem, transmission ke, engine problem ke, yang mendalam, internal engine setakat ni syukur Alhamdulillah setelah setahun lebih aku pakai dia, tiada masalah lah. Cuma apa yang kita mau jaga di sini dari segi brakes dia. Soal kesihatan engine tu kita kena jagalah. Dari segi maintenance tidak terlalu sakit bagi aku, kira consider masih okey untuk kategori kereta sports car. Satu lagi dari segi minyak dia pula, petrol dia. Ramai orang tanya, kuat makan minyak kah Fairlady ni? Sakitkah dia punya minyak? Apa yang aku boleh cakap untuk full tank sekarang RON 97 ataupun hijau. Aku kurang pasti kalau full tank berapa, sebab minyak pun baru naik dalam seliter RM3 lebih macam tu. Sebelum ni dia full tank around RM140, RM140 macam tu full tank. Dari segi minyak dia ikut kepada gaya pemanduan owner lah. Kalau owner tu jenis kaki tekan, memang kita boleh nampak minyak tu macam bocor je tangki minyak tu lah, menurun begitu. Itu kalau owner jenis kaki tekan. Tapi kalau macam saya ni yang tidak berani bawa laju, yang seorang, kenapa pula cameraman kita ketawa lah. Untuk owner-owner yang santai, driving relax, dalam 80 km per hour macam tu, boleh tahan 4 to 5 days lah untuk minyak dia ni. Tapi kalau yang jenis tekan, apa yang saya boleh cakap, 1-2 hari mungkin kita boleh nampak minyak tu turun habis lah. Itu kalau owner jenis kaki tekan lah. Tapi kalau yang macam saya ni yang tidak berani bawa laju, bolehlah seminggu pun boleh sampai. Sebab jarang keluar juga kan kereta ni. Keluar pun paling-paling pergi area KK ni. So dari segi minyak dia ikut dari gaya pemanduan owner lah. Kita tekan, memang drastically dia turun lah. Kalau kita santai, dia santai juga. Macam tu dari segi minyak dia. Okay, so maintenance yang ketiga adalah brakes dia. Brake system dia ya. Kali ni aku mau cakap tentang brake system dia pula. Okey, brake system dia depan belakang menggunakan disc brake. Dia tidak drum brake. So yang depan macam kamu nampak, brake dia menggunakan Brembo original ya. Original Brembo brake calipers 4 ports dan belakang 2 port. Okey, untuk brake pad dia bagi aku tidak terlalu mahal. Kira berbaloi lah untuk kereta Fairlady ni. Masih puas hati lah, kita beli and pakai pun masih puas hati. Okey, so itu dari segi brakes dia. Okey, tayar dia pula. Ini yang membuatkan boleh dikatakan sakit kepala tayar dia. Sebab kenapa aku boleh katakan sakit kepala adalah disebabkan 19 inci. Sebab kita semua tahu makin tinggi saiz rim kita, makin tinggi juga nilai untuk tayar tersebut. Okey, tayar belakang aku menggunakan 275 35 19 inci. Satu tayar yang aku tukar hari itu selama setahun sudah aku pakai kereta ni adalah tukar sudah dalam 2 kali lah tayar belakang ni. Sudah tukar 2 kali. And apa yang aku mau cakap di sini, harga untuk tayar belakang ni, ini just mau share sama kamu semua lah. Aku bukan ada niat mau menunjuk-nunjuk ke. Aku just mau share sama kamu semua tentang setahun bersama Fairlady ni. So harga tayar belakang hari itu aku tukar, baru tukar juga adalah dalam sebulan lebih macam tu sudah pakai. Satu saja harga tayar belakang ni sudah sampai harga RM600 ya. RM600. So kalau dua, 600 tambah 600 berapa? Cameraman? Berapa? 1,200. Yang macam kamu dengar cameraman cakap 1,200 untuk tayar belakang. Untuk tayar depan lain lah. Tayar depan aku menggunakan saiz 245 35 19 inci untuk bahagian depan. Belakang ada lebih lebar sedikit berbanding depan. Harga tayar depan lebih kurang macam tayar belakang. Dia cuma kurang RM100. RM500 untuk tayar depan ni. And ya, aku sudah tukar 2 kali juga. Selama setahun lebih aku pakai. So RM500 untuk satu tayar. So kalau dua, 500. So berapa tukang rekod? 1,000. So 1,000, 1,200, 2,200. Aku bukan fail maths lah. Jangan fikir aku ni lemah maths ke apa. Cuma aku mau berinteraksi sama videographer aku. Supaya dia pun tak boring. Dari tadi dia ketawa semenjak aku cakap aku ni pemandu yang berhema. So itulah dari segi tayar dia ya. Dari segi tayar, brakes dia. And suspension. Suspension aku tidak pernah ganti. And aku masih menggunakan suspension yang stock ataupun standard daripada kilang
beginilah daripada kilang ya. So, yang seterusnya bahagian maintenance ialah aku mau share Rotex. So Rotex dia yang kita semua tahu memang di mana dia menggunakan petrol dan 3.500 cc. And kita semua tahu sedikit sakit kepala juga untuk Rotex dia ni. Ramai yang komen di video-video Feledy aku sebelum ni, dorang tanya, "Bro, berapa harga Rotex dia? Berapa harga insurans dia?" Tapi bab insurans aku tidak mau kacau, aku cuma mau share sama kamu tentang Rotex dia saja. Untuk bahagian Sabah dan Sarawak, Rotex dia around 1,800 macam tu untuk Sabah dan Sarawak. Kalau di Semenanjung lagi sakit, siapa aku ada member di Semenanjung kan. So aku tanya dorang berapa lah Rotex untuk Feledy ni kalau di Semenanjung. So dorang pun reply, untuk di Semenanjung Rotex dia sejak RM4,300. Belum termasuk insurans ya. RM4,300 untuk mau jaga Nissan Feledy 350Z ini. Itu adalah salah satu main reason ya kenapa ramai owner Feledy di Semenanjung mau jual Feledy 350Z. So dari segi maintenance aku sudah sebut semua, aku sudah cakap semua dari segi engine, brake system, tire, Rotex. Okay, so poin yang seterusnya apa yang aku mau share sama kamu tentang Nissan Feledy ini adalah keselesaan dia. Apa pandangan aku terhadap keselesaan Nissan Feledy ini? Adakah dia luas? Adakah dia sempit? So aku akan share sama kamu lah. Okay, so mari kita pergi bahagian dalam dia. Okay, so apa yang aku mau cakap kali ini untuk dari segi keselesaan dia bagi aku yang 6 kaki, ngam-ngam 6 kaki, 183 cm. Bagi aku kereta ni tidak terlalu sempit dan tidak terlalu luas. Inilah ruangan dalam dia macam kamu boleh nampak. Ya, ini ruangan dalam dia. Okey, so untuk kereta ni dia hanya boleh muat 2 orang sahajalah. Kalau mau ramai-ramai, sorry to say, kereta ni bilang, sorry to say, aku memang dah boleh bawa ramai-ramai. And apa yang aku mau cakap sama kamu, ini aku selitkan dalam pandangan aku terhadap kereta ni lah. Apa yang aku mau cakap di sini adalah ruangan bonnet dia ni memang kalau kita nampak dari sini memang luas, tapi bila kita mau bawa benda yang macam kotak ke, tinggi kotak tu lebih kurang begini, memang sangkut sudah. Bonnet ni tidak dapat tutup. Kalau kita ada store barang ke, barang tu mesti di bawah bar ni. Dia mesti di bawah rear stabilizer bar ni, baru dia boleh tutup. Asal dia lebih saja, tidak dapat tutup sudah. So itu adalah salah satu bagi aku kurang memuaskan lah dari segi desain rear bonnet ini. Mungkin designer dia ni, dia desain kereta ni bukan untuk angkat banyak barang. Mungkin begitu. So dia desain lah macam ni. Kalau untuk plastik semua tu tidak masalah lah. Plastik macam barang-barang rumah ke, makanan ke, memang boleh lah. Cuma kalau macam kita ada mau bawa kotak ke, kotak besar ke, macam tu memang kereta ni memang dah dapat lah. Okay, so itu adalah pandangan aku terhadap Nissan Feledy ni. Aku akan try buat video ni sependek yang mungkin sebab aku pun tidak mau bazirkan masa kamu. So sekarang tiba masanya aku tanya girlfriend aku tentang pendapat dia, honest opinion dia tentang Nissan Feledy 350Z. Mari kita bertukar sekarang. Cakap sikit pendapat tentang Nissan Feledy ni, apa-apa saja pendapat tentang Nissan Feledy. Sangat selesa sebab kaki panjang kan. So okey lah. Bunyi dia sangat bising. Sebab driver dia selalu tekan. Semua yang dia cakap yang tidak tekan minyak tu dia good driver, semua tu salah. Tapi okey lah, dalam tidak berapa dengar juga. Sebab kalau datang pergi rumah kan, macam dia dekat hujung lorong tu pun boleh tahu sudah dia datang. Okay, so alang-alang kita cakap pasal exhaust ni, cuba kita minta dia belanja sikit punya exhaust dia. Go. Kita try ya. Ni sangat-sangat bising.
Cut. Off. Okay. Yang macam kita tahu dia adalah seorang pemandu yang berhemah. So dia masih manja-manja sama exhaust ni. Okay guys, ya kita sudah sampai di penghujung video. So itu adalah apa ya, aku mau share serba sedikit sama kamu tentang pendapat aku dengan Nissan Fairlady 350Z ini selama setahun lebih bersama dia. So apa yang aku cakap ni semua adalah dari diri aku sendiri ya. Tentang Rotex dia, minyak dia, penggunaan minyak dia semua, dari keselesaan dia, semua adalah daripada diri aku sendiri. Yang penting jangan lupa untuk keep supporting channel aku. Sama-sama kita kasih besar ni channel. And aku mau ucapkan thank you so much sama kamu semua yang telah klik button subscribe. Okay, so jangan lupa untuk stay safe, jaga kebersihan diri, bawa hand sanitizer all the time bila kamu keluar daripada rumah. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe channel aku guys. And ingat, kalau kamu ada soalan apa-apa, jangan malu-malu untuk tanya aku tentang Fairlady ni lah. Apa kamu mau tanya? Tanya saja. InsyaAllah kalau aku dapat jawab, aku jawab untuk kamu. So, aku undur diri dulu. Kita jumpa lagi di next video yang akan datang. Ciao and Assalamualaikum.